Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For question number 3, okay, the question asks you to prove that tangent 2x cos 2x over sin x equals to cos 2x. So mula-mula bila you tengok soalan macam ni, you tengok what you need, what you been asked to prove. Okay, so tengok kat sini, tengok angle ni x, kat sini angle dia double angle. So maknanya you kena guna something supaya hilang double angle ni. Okay, but tak perlu fikir complicated dulu, just try benda simple dulu. Contohnya macam ni. Okay, so tangent 2x dia jadi sin 2x over cos 2x. Okay, dia multiply with the cos 2x over sin x. Okay, so bila nampak macam tu, yang ni boleh cancel off sama. So sekarang yang tinggal adalah sin 2x over sin x. Okay, so check balik double angle, formula double angle sin 2x. Okay, you boleh tengok formula double angle, dia ada 2 sin x cos x. Okay, over sin x tadi yang kat the original sin x. Okay, so therefore bila kita eliminate sin x, so proven that 2 it equal to 2 cos x. So shown lah. Okay, that the first question 3a. Okay, so basically you need you just look at the formula for SPM, tengok. Okay, now sketch the graph. Okay, so now the question asks us to sketch the graph. Okay, soalan ni tak macam IG dia bagi axis, so susah. Kadang-kadang budak salah sebab salah sebab apa? Salah because IG axis dia bila bagi axis, the limit the idea. Okay, yang ni lagi senang. Okay, so the first thing that I always ask my student is tengok dulu dia punya bentuk graph is a cos x. So cos x, kita sketch lah bentuk cos. Sorry. Kita sketch lah the cos x punya graph punya shapes. Then kita tahu that this is, okay, this is the original cos x. Okay, sorry, tak straight lah. Okay, yang ni kena guna ruler lah ni. The black one. Okay, axis tu kena guna ruler. Okay, so kat sini kita tahulah. Kat sini adalah 2 pi lah. Okay, so tengok then. You tengok dia punya ni. Okay, dia punya period. Okay, so satu period. One period equal to 2 pi. So one complete cycle in which in 2 pi. Okay. Then amplitude, the original amplitude is 1, 0, and this is the original amplitude 1. So kat atas ni 1 and negative 1, 0 tetap kat sini dulu. Okay, then barulah you tengok the amplitude yang dia suruh ubah jadi 5. So kat 5 tu you padam ni. Okay, barulah you jadikan this is 5 and padam sini. This is negative 5. Okay, then barulah you tengok value yang belakang ni. Dia shift ke atas negatif 2. Turun ke bawah negatif 2. So, bila turun ke bawah negatif 2, semua sekali, including 0. Student biasa dia tak gerakkan 0 ni. Dia tolak je 2, tolak sini 2 dah. Tak gerak 0. Tak boleh lah. Okay, so you kena tolak dengan 2. So, now dia tolak 2 jadi 3. So, 0 minus 2 dah jadi negatif 2. And 0 minus 5, negative 5 minus 2 jadi negative 7. Okay, apa jadi negative 2 kita ni? So, dia dah bukan jadi x axis. Okay, tapi yang ni maintain lagi kat sini. You tak payah ubah. Okay, saya tanda dulu benda yang perlu. You tak payah ubah. Okay, so negative 2 kat sini. So, maknanya kat sini lah. Kita punya, kita sketch saja our new x axis. Okay, so kita padam yang ni. Okay, yang ni tak boleh, biarlah, tak perlu ubah. Okay, so tak perlu ubah benda tu. So, settle. You akan dapat
full mark for that. Okay, for the shape and so on. Okay, kalau you nak nampak yang penting graf U nampak seimbang dekat negatif 2 ni, supaya dia tahu this is the original x-axis duduk kat situ. Okay, so that's for question number 2. Okay,